Dan selamat pagi kepada semua pelajar tingkatan 1. Jadi kita mulakan kita mulakan kelas kita dengan mukhita al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa amin. Okay, so hari ini kita nak sambung kepada subtopik yang paling akhir lah untuk topik yang pertama, nombor nisbah eh. Kalau bahasa Inggeris dia apa maksud nombor nisbah? Siapa boleh jawab? Ratio numbers. Ratio numbers. Rational numbers. Kalau ratio memang nisbah, tapi untuk term bahasa Inggeris untuk nombor nisbah adalah rational numbers ya. So you tulis kat dalam buku you tu tarikh hari ni 25/4/2022. Okay, so tajuk dia lah 1.5 tulis ya. Ni tulis apa ni rational number. Okay. Tulis tajuk dulu. Ni tulis 1.4. Rational number eh. Cikgu, kalau dah ada buku, tulis kat buku ke? Dah dapat dah buku? Dah dapat buku, tulis kat tulis di buku. Okay. Jadinya tuliskan tajuk situ. Okay, kita akan buat aktiviti lah. Yang ni tak payah tulis dulu. Kita tengok dulu eh. Aktiviti penerokaan 8. Buku tulis ni semua sama kan? Apa dia? Buku tulis ni semua sama kan? Tak dengar lah apa dia awak cakap? Tak, buku tulis ni semua sama je kan? Buku tulis tu yang awak dapat ada yang kotak, ada yang garis-garis kan? Awak ambil yang kotak. Okay. Kotak tu untuk buku matematik. Okay, jadinya tuliskan tajuk. Aktiviti penerokaan 8 kita akan buat. Tak payah tulis dulu ya. So awak bayangkan awak ada keping-keping kad ni. Cikgu, kena buat garisan tepi lah cikgu. Buatlah. Untuk kemas okay. Buat. Hari ni saya dekat rumah, nak saya tak sihat. Okay, so pergi bilik pula. Dia demam. Okay, sekarang ni awak ada 6 keping kad yang awak boleh tengok. Okay, mula awak ada nombor pecahan, nombor perpuluhan, nombor pecahan, nombor bulat. Okay, jadi dia cakap lah pelbagai nombor yang awak ada ni ada 6 jenis nombor. Bagaimana awak nak tulis nombor tu dalam bentuk P bahagi Q ataupun P nisbah Q dengan keadaan P dan Q adalah integer. Okay, integer ni adalah nombor positif ataupun nombor negatif kan, dan dia mesti nombor bulat. Itu maksud integer. Jadi berdasarkan dengan nombor yang dia beri, okay, saya bagi kamu hint lah contoh. Kita nak tulis dalam bentuk PQ, contoh 0.3. Syarat dia P dengan Q ni mesti nombor integer, nombor yang bulat. Okay, saya bagi hint kamu eh. Macam mana kita nak jadikan 0.3 dalam bentuk P dan Q? Contoh. Okey, kita nak jadi dalam bentuk P bahagi Q. Okey, cara yang pertama mungkin kita boleh buat 3/10. Dapat tak 0.3 daripada 3/10? Dapat. Dapat kan? Dan P pun integer, Q pun integer. Itu cara mudah untuk dapatkan 0.3 lah dalam bentuk integer. Okey? Okey, bagaimana pula dengan 1.25? Negatif 1.25. Ada siapa-siapa yang ada idea? 1.25/100. 1.25/100. Jadi kita ubah dia, kita akan dapat 1.25 negatif lah kan, per dengan 100. Okey, boleh? Okay, setakat ni boleh buat lagi? Boleh. Boleh. Cikgu tak payah salin. Boleh.
Yang ketiga pula. 1, 1 per 3. Macam mana jadikan dalam bentuk P bahagi dengan Q? Macam mana ni? Agak-agak kita kena tukar dalam bentuk pecahan tak wajar ke? Tak. Nak buat macam ni. Siapa ada idea? Nombor pecahan kita nak jadikan dalam bentuk P bahagi Q. Nampak ibu tengah lakukan. Cuba fikirkan. Macam mana 1, 1 per 3 kita nak tukar di dalam bentuk P bahagi Q? Ada siapa-siapa ada idea? Ya, kita boleh tukar pada dalam bentuk macam tak wajar lah. So kita dapat berapa ni? 1 darab 3, 3 tambah 1. Dapat berapa? 4/3. 4/3. Kan? 4/3 ni sama tak dengan P ni sebab Q? Sama lah kan? Sama. Sama. So, ya lah. Okay, kalau nombor 5. Nombor 5. Nombor 5, siapa ada cadangan nak tukar dalam bentuk P ni sebab Q ataupun P bahagi Q? Jadi 51. 51. 51. Okey, bagus. Okey, nombor 5, negatif 8? Negatif 81. Negatif 81. Okey, nombor 6, negatif 2, 2 per 5. Okay, jadi 12 apa? Per 5. 12 per 5. 12 per 5. Negatif 12 per 5, betul? Okay, jadi nombor-nombor yang kita dah buat ni dalam kad ni boleh ditulis dalam bentuk pecahan. Nah, cerita dia. So nombor-nombor ini boleh ditulis dalam bentuk pecahan eh. So tak semestinya nombor tu kalau dia perpuluhan macam 0.3 tu dia boleh juga ditulis dalam bentuk pecahan. Ya. Eh? So ini adalah maksudnya nombor nisbah yang boleh dinisbahlah ataupun rational number. Jadi disebut dalam teks ni nombor yang boleh ditulis dalam bentuk pecahan iaitu P nisbah Q dengan keadaan P dan Q adalah integer, Q tak boleh kosong lah kat bawah ni, tak boleh sama dengan sifar, nanti tak dapat jawapan lah, disebut sebagai nombor nisbah. Okay, jadi saya nak untuk sesi yang ini awak salin. Yang ini yang saya dah tulis ni yang ikut nombor-nombor ni. Yang ni salin eh. Nombor 1 sampai 6, kita salin. Lepas tu last sekali tulis ini. Salin eh ni. Bahasa Inggeris dia apa ya? A number that can be written in fraction in kan? Integer form. Satu yang dinam dulu kan cikgu, baru tulis nombor yang boleh tulis dalam bentuk pecahan ni. Buat dulu 1 sampai 6, yang nombor-nombor ni. Okay, a number that can be written in pecahan apa? Fraction form eh? Cikgu buat yang nombor nisbah ni 1 sampai 6 dulu, lepas tu baru buat yang nombor yeah, yang boleh ditulis ke? Ya yeah, betul. Okay. 1 sampai 6 dulu. Kemudian baru yang ni last. Tulis dia punya ayat ni. Masa di LP, LP lah. A number that can be written in fraction form. Apa benda dia tulis tu? P over Q kan?
Okay, with condition. P and Q is an integer. Q is not equals to zero. Is known as rational number. Apa maksud dia? Okay, saya bagi masa untuk kamu salin. Dah habis salin, tulis dekat message tu cakap kamu dah habis salin ya, supaya kita boleh move on. Salin dulu tu. Nombor-nombor tu. Saya pun selalu saya screenshot juga kan. Okay, saya pun screenshot jugalah masuk dalam Telegram kamu. Ya, saya pun dah letak dalam Telegram group untuk memudahkan kamu menyimak lah. Ada yang baru masuk eh? Masuk kelas saya lambat. Nah, tapi masuk jugalah. Kena laju sikit lah kan? Nah, yang baru masuk tu. Sambil salin tu, apa bolehlah saya tanya lah kan? Tanya-tanya lah sambil kamu salin eh. Ada yang dah pulang ke kampung ke? Pulang awal ke ada? Belum. Belum. Balik kampung? Saya pernah balik kampung tapi tak stay. Nanti raya. Siapa balik awal? Hari apa kamu balik? Hari yang balik sebelum hari Jumaat? Afif tak ada kampung. Kampung. Ada. Sabtu, hari Khamis. Tak boleh kampung maksudnya balik mana-mana lah ataupun bercuti ke beraya lah. Basically beraya. Rabu. Saya rasa macam sekejap je. Khamis. Paling awal hari Rabu lah. Koyum dah siap. Muklis Fakri tak balik. Parents tak cuti eh. Ada yang tak cuti. Ada yang dah balik Rabu, Sabtu. Kebanyakannya balik Sabtu lah. Masa cepat berlalu. Okay, kalau macam di Smart Show ni, saya dapat jadual. Hari Jumaat tu dia dah balik lah tapi mengikut tingkatan lah. Ha. Ikut tingkatan, ikut hari balik dia. Ada seawal pagi sampai ke petang. Ikut batch. Okay, si Koyum dah siap salin. Okay, yang lain macam mana? Kita teruskan eh? Sikit lagi. Sikit. Ha. Sebenarnya konsep ni, nombor nisbah ni dia menggabungkan ke semua benda lah yang kamu belajar dalam topik satu tu. Nombor pecahan, nombor puluhan, nombor integer kan. Jadi kamu dapat conclusion ataupun kesimpulan dia. Nombor perpuluhan boleh jadikan nombor nisbah lah dalam bentuk pecahan ya. P nisbah Q. Okay, suka menyanyikannya dah kata dah siap. Okay, so siapa yang dah siap saya turunkan sikit. Macam ni kan, nombor contoh 15 ni. Ni contoh 15.
Tentukan sama ada 145 ni tengok aja, jangan salin eh. Yang contoh 15 ni tak payah salin. Adalah nombor nisbah atau bukan. Okay, determine whether okay, nombor-nombor ni is a rational number or not. Okay, so kita tahu penyelesaian 1/5 juga boleh tulis sebagai 9/5. Jadi dia adalah nombor nisbah lah. Okay, and then 3/4 of course nombor nisbah. Negative 9 also can be written as negative 9/1. Okay, and then 3.5 also lah, which is 7/2 or 35/10. Dua-dua boleh, apa-apa yang setara eh. Okay, so semua nombor boleh ditulis dalam bentuk P, nisbah Q atau P per bahagi Q. Maka 1/4/5, 3/4, negatif 9 dan juga 3/5 ialah nombor nisbah. Okay, okay, bijak fikir. Ni nampak tak perkataan bijak fikir ni? Okay, dia tanya, adakah 3.14159264 titik-titik-titik-titik ialah nombor nisbah? Dia tanya kamu. Nampak tak bijak fikir tu? Ambil highlighter. Ni lah bijak fikir ni. Nampak. Bukan. Bukan. Okay, apa maksud titik-titik-titik-titik kat belakang tu? Bersambung. Nombor tu dia tak habis. Dia ada lagi. Kalau kamu ada kalkulator, tak silap saya kalkulator kamu, cuba kamu tengok ada satu simbol dalam kalkulator. So pegang kalkulator kamu siap-siap. Simbol pi. Kau pernah dengar kan perkataan tu kan? Pernah. Okay, cari simbol pi. Saya nak tulis pi tu tapi pensel saya di tengah ni. Okay. Ini bijak fikir ni. Okay. Ada highlighter dah. Okay, kamu tengok bijak fikir ni. Lepas tu kamu cuba cari dalam kalkulator. Dia belum keluar lagi saya punya pen. Dalam kalkulator ada satu simbol. Simbol dia tulis macam ni. Tanda macam ni. Nama dia adalah pi. Nama dia ialah pi. Cara tekan dia kalau dalam kalkulator, kamu kena tekan shift. Tahu tak butang shift kat mana? Kat atas sekali, belah mana? Kanan atau kiri? Kiri. Belah kiri kan? Cara tekan dia tekan shift, lepas tu kamu cari yang ada butang pi tu. Kalau saya, dia tulis darab 10 kuasa x. Kamu akan dapat pi dalam kalkulator kamu tu. Dapat. Kan? Lepas tu mungkin orang lain dia tulis pi lah. Tapi kalau siapa yang dia tulis pi sahaja, kamu boleh tekan butang SD. Maksudnya standard ke decimal. Dia akan tukar dalam bentuk decimal lah. Okay? So nanti kalau kamu balik nanti okay, kalau kita tukar dalam bentuk SD, kamu akan dapat nilai dia 3.14159654 lah. Panjang lagi sebenarnya. Kalau kat kereta ni dia dah habis, tapi sebenarnya dia panjang lagi. Ataupun okay, bila ada titik-titik-titik ni, nombor dia kita panggil ada bersambung lagi sebenarnya eh. Jadi soalan ini okay, nombor ini bukan nombor nisbah lah. Kita akan kata dia bukan nombor nisbah. Tak boleh ditulis dalam bentuk pecahan sebab dia ada nombor yang bersambung terlalu panjang. Okay. Kalau bahasa Inggeris ni kita panggil dia sebagai, kalau bukan nombor nisbah kita panggil dia sebagai irrational number. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris nombor nisbah adalah rational number. Tapi kalau bukan nombor nisbah adalah irrational number. Okay. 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 So contoh 15 tak perlu salin lah eh. Kita terus tengok kepada latih diri 1.5A. Okay. Kita buat. Yang ni salin. Latih diri 1.5A.
Okey. Tentukan sama ada nombor berikut ialah nombor nisbah atau bukan. Terangkan jawapan anda. So bahasa Inggeris dia determine. Ada yang bermasuk lagi ni. Determine whether the following number is rational number. Kenapa? Okay, so explain your answer ataupun okay, so cuba kamu buat dulu eh. Okay, so explain your answer lah. Itu dekat situ. Okay, so cuba you buat. Saya bagi masa 5 minit eh. So berdasarkan apa awak boleh salin tu tengok contoh 15 lah untuk kamu lebih faham eh. Tapi kalau saya tanya kamu overall numbers yang ada ni 1 2 3 4 5 6 ada 6 nombor tanpa kamu nak kira lah nak tunjuk kamu rasa yang mana bukan nombor nisbah. Which one is irrational number? Yang mana adalah irrational number? Hai, open tell me. Berarti 2 kurang 4, 87. Apa tu? Rational ke irrational number? Nombor nisbah ke bukan nombor nisbah? Nisbah, betul. Okay, Hayat kata negatif 2 per 4 dengan 87 dan nombor nisbah. Okay, bagus. Okay, lagi. Lagi 1, 2, 3, 4 tu apa status nombor tu? Okay, sebenarnya yang ketiga tu kan 1.2, 1.5. Boleh tak kita jadikan dia nombor nisbah sebenarnya? Boleh. Yang ini. Boleh ke tidak? Boleh. Tak boleh. Ya ke tak boleh? Boleh. Yang kata boleh tu macam mana nak jadikan dia nombor nisbah? Darab 10. Boleh sama ada kamu darab 10 jadi kamu dapat 120 per 12 per 15 eh. Ah, 12 per 15. Jawapan dia 12 per 15. Kan? Kamu boleh buat 12 per 15 pun boleh ataupun kalau kamu bahagikan negatif 1.2 bahagi 1.5 berapa kamu dapat sebenarnya?
Cuba bahagikan. Bahagikan. Negatif 1.2 bahagi 1.5. Berapa dapat? Negatif sifar perpuluhan 8. Negatif sifar perpuluhan 8 kan? So, negatif sifar perpuluhan 8 pun boleh diterjemah dalam bentuk nisbah juga 8 per 10. Ataupun kamu dapat negatif 4 per 5. Siapa dapat negatif 4 per 5 kalau dia tekan kalkulator? Saya. Dapat kan? Jadinya nombor yang ketiga pun adalah nombor nisbah juga. So, so kita boleh terjemahkan dia dalam bentuk nisbah. Bentuk yang lain tapi dia bentuk nisbah. Ya? Yeah? Okey, so sebenarnya untuk latih diri 1.5A, semua nombor ini boleh jadi nombor nisbah. Yang tak boleh tadi macam nombor pi tadi tu. Panjang-panjang sangat tak boleh eh. Ataupun ada satu lagi, nombor yang bukan nisbah. Okey, nak tahu tak apa nombor yang bukan nisbah? Ni semua nombor nisbah. No. Contoh tadi satu pi kan? Okay. Pi bukan nombor nisbah. Okey, satu lagi kamu boleh tekan nombor. Kalau dalam kalkulator kamu tu ada satu tanda, tanda dia punca. Macam ni. Ada tak tanda punca dalam kalkulator kamu? Ada. Okay. Okay, kamu tekan punca kuasa 2. Berapa kamu dapat punca kuasa 2 nilai dia? Panjang eh, nombor dia panjang sebenarnya. Yang ni bukan nombor nisbah. Tak boleh nak dibuat. Ada banyak lagi lah nombor-nombor yang lain eh. Tapi untuk silibus kamu cukuplah sekadar kamu tahu yang pi punca kuasa dulu ni. Okay? Okay, jadi semua adalah nombor nisbah. Setuju tak? Kalau 7.65, macam mana nak jadikan dia nombor nisbah? Cikgu, boleh dikecilkan tak kalau boleh dikecilkan nombor nisbah ni? Boleh? Okey, kalau 7.65 dia boleh jadi 765 per 100 kan? 22 per 5 boleh dapat 12 per 5. Sama tak? Kamu dapat tak 12 per 5 tu? Dapat. Eh? Last sekali negatif 4.2 dia boleh jadi 42 per negatif 42 per 10. Ya? Eh? Jadi semua boleh. Ya, contoh boleh je. Boleh kecilkan kan 4.10 tu kepada 2.5. Boleh kecilkan. Asalkan jawapannya nanti dapat negatif 4.2 lah. Okey, jadi kita boleh teruskan. Dah settle lah ni eh. Sekejap lagi, sikit lagi. Oh, sikit lagi. Oh, saya pun lupa nak screenshot.
Dah siap. Dah siap dah. Okay, yang lain macam mana, boleh? Dah siap. Boleh. Okey, dah. Siap. Siap tulis. Siap, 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 siap. Banyak yang siap. Kalau banyak tulis siap tu, tahulah dah siap kan? Baru 3 orang yang siap. 4 orang. Okey, bagus. Ramai dah kata siap eh. Okey, tajuk kedua. Tajuk kedua, okey. Salin tajuk ni. Bagaimana anda membuat pengiraan melibatkan gabungan operasi bagi nombor nisbah? Ni Salin tajuk dia. Bahasa Inggeris dia tulis apa kat situ? Bahasa Inggeris. How do you perform computation involving combination operation of rational number? So tulis dalam tu. How to do calculation in which involve the combination operation for rational number eh? Kamu tulislah. Kamu ada buku teks kan? Ke tak ada buku teks? Ada buku teks. Ada. Dah dapat yang hard copy ke buku teks? Online. No. Online. Kamu kena biasakan tu kan. Zaman sekarang kan banyak online. Ha, jadi kena biasakan eh. So satu Iman biasakan tulis bahasa Inggeris lah. How you do calculation in which involve the combination of operation for rational number. Tulis tajuk dia. Okay. So siapa yang pandai buat cara kiraan sepatutnya tak ada masalah lah untuk nombor nisbah ni. Okay, so you tengok contoh 16. Selesaikan setiap yang berikut. Okay, kita lihat kepada yang A lah. So you tengok yang A ni kita ada perpuluhan, kita ada pecahan eh. So dalam kes ini penyelesaiannya yang pecahan diubah jadi perpuluhan lah. Sebab dia nak menyelesaikan masalah kat situ. So diubahkan negatif 0.4 dapat negatif 4/10 eh. Dia tukar pada nombor nisbah. Kemudian yang lain ni 1/1/2 jadi pecahan tak wajar. Tukar pada nombor nisbah lah macam pecahan tak wajar, iaitu 3/2 darab negatif 1/8. And then kamu ada operasi tambah dan juga darab. Kita pakai buat mas atau pokok badan tato, kita pakai buat darab dulu eh. So dia buat darab dalam kes ni. So bila dia buat darab, ni darab eh. Pen saya lambat, dia tengah sing tu kan. Tak keluar-keluar. Okay, dia darabkan dia dapat 3/-16 lah. Okay, so far faham tak? Yang kat sini. Rasa saya ni. Tak tukar jadi pen, tak tukar-tukar dia lambat. Yang tu pun saling juga kan? Apa dia? Rasa saling juga kan? Tak payah. Contoh 16 tak payah saling. Tengok dulu. Ni tengok dulu eh. Contoh 16 ni tengok dulu. Nanti latih diri baru kita saling. Okay, so far faham tak sampai sini? 3/2 darab 1/8 dapat negatif 3/16. Kita buat darab dulu. Boleh tak? Okay. So yang ni, kamu buat yang ni dulu. Step one eh. Kemudian yang lain kita salin macam biasa. Lepas tu kita buka kurungan. Tambah tolak jadi tolak lah. Dan selesaikan dapat negatif 47/80. Okay, itu untuk yang A. Salin A ngambil yang dulu. Apa dia? Kena salin ke dengan bini? Tak perlu, tak perlu. Ni tengok je dulu. Tengok. Tengok sahaja. Jangan salin. Salin tajuk dia je sahaja. Bagaimana anda membuat pengiraan. Okay? Tajuk je dulu. Nanti latih diri kita akan salin lah. Kita buat sama-sama eh. Okay, so far yang A faham tak? Faham. Okay? Okay, bagus. Okay, kita tengok yang B. Kita tengok yang B. Okay, dia ubah semua jadi nombor nisbah lah. 18 jadi 18/1 darab 7 negatif 7/12. And then tambah 1.5 jadi 3/2.
bahagi dengan 0/3 jadi 3/10. Diubah ya, semua jadi bentuk pecahan. Kemudian kamu ada operasi, kita ada kurungan ni, kita buat kurungan lah sebab buat mask kan. Kita kena selesaikan kurungan dulu. So selesaikan yang kurungan, okay, yang ini kita buat darab. Bila darab, kita boleh cross lah. Ini kita cancel-cancel. Bahagi dengan apa? Ini bagi dengan apa ni? Bagi dengan 6. 12 bagi 6 dapat 2, 18 bagi 6 dapat 3. So 3 darab 7, 21 dapat. Negatif 21 per 1 darab 22 eh. Yang lain sama lah, tambah 3 per 2. Bahagi 3 per 10. Lepas tu selesaikan lagi kurungan ni. Dapat negatif 18 per 2. Darab dengan 10 per 3. Dia buat terbalik eh. Dia terbalik, kita operasi tu terbalik. Darab, kita terbalikkan atas dan bawah ni. So cross dapat negatif 30 lah. Eh? So ni tengok dulu. Okay, jadi kita akan buat latih diri 1.5B. Yang ni. Okay. Yang ni kita boleh salin. So kita salin bermula daripada sini eh. Salin soalan. Ada empat tu, kita buat A dulu. So yang ni kamu salin. Self practice. 1.5B eh. So mungkin saya buat di sini lah. Okay, so nilaikan setiap berikut. Okay, bahasa Inggeris nilaikan setiap berikut apa tu tulis? Arahan dia. Evaluate each of the following. Evaluate each of the following. Okay, so step one untuk soalan ini, jadikan yang perpuluhan jadi apa tadi dia buat? Jadi nombor nisbah kan? Okay, dia dapat apa ni? Negatif, kalau 0.6, ubah jadi nombor nisbah dapat apa? Negatif 6/10. Negatif 6/10. Eh? Okay, so yang ni kita boleh selesaikan. Tambah dengan darab, kita selesaikan yang darab. Ini step two. Step two eh, selesaikan yang darab. So saya selesaikan yang darab. Oh yang ni kena ubah juga ni. Jadi nombor bersama-sama. So salin balik lah ni. Yang lain salin macam biasa. Tambah 3/4. Okay, darab. Okay, ini kita kena ubah jadi nombor nisbah. Nombor pecahan tak wajar. So kamu akan dapat negatif berapa ni? 5 darab tambah. Ha, ubah dapat apa tu? 1 darab 5, 5, 5 campur 3, 8 per 5, betul tak? Betul. Betul. Okey. Okey, jadi kita selesaikan. Ini step 3, kita selesaikan yang darab dulu. Negatif 6/10, kita okay, tambah. So selesaikan yang darab. So darab ni kita boleh cross-crosskan. Sepakai lagi pen. Okay, pen ni lah. 4 bahagi 2, 2. 8 bahagi... Eh, kenapa nak bahagi 2 eh? Bahagi 4 terus kan? Bahagi 4. Okay, so... 4 bahagi 4, 1. 8 bahagi 4, berapa? 2 kan? Okay. So kita cross, so kita darabkan. 3 darab negatif 2, dapat berapa? Negatif 6. Ha, negatif 6. Bila ada nombor negatif, letak kurungan eh. Negatif 6 per 4 ni dah jadi 1 tadi kan? So 1 darab dengan 5. Dapat berapa 1 darab 5? 5. Eh? Okay, jadi kita boleh selesaikan, kita boleh buka kurungan. So kita buka kurungan maka kita akan dapat
Negatif 6 per 10 tambah tolak dia akan jadi apa? Buka kurungan. Tolak 6 per 5. Okay. So macam nak selesaikan? Kita boleh samakan. Samakan apa? Penyebut. Dah siap. Dah siap dah. So samakan penyebut, darab 2. Darab 2 eh. So kamu akan dapat sini berapa ni? Negatif 6 per 10 tolak dengan 12 per 10. So jawapan akhir dia apa? Negatif. Nah, berapa? Berapa? Negatif 6 tolak dengan 12. Negatif. Negatif 18 per 10. Negatif 18 per 10. Okay. Okay, ada tak yang tulis negatif 1.8? Ada tak? Atau dikecilkan negatif, macam mana kalau pecahan tu dikecilkan? Negatif. Negatif 9 per 5. 9 per 5. 9 per 5. Okay, semua tiga jawapan ni kita boleh terima dia lah. Okay, jelas? Boleh buat? Boleh. Cikgu kena salin ketiga tu ke? Ataupun tak payah? Apa dia? Boleh. Salin ketiga jawapan tu ke? Salah satu. Tapi kalau contoh lah, arahan soalan dia kata berikan dalam bentuk yang teringkas. Bentuk paling ringkas. Kalau dia kata dalam bentuk paling ringkas, 18 per 10 saya tak terima. Sebab itu bukan dalam bentuk yang paling ringkas. Bentuk paling ringkas, kalau dia nak pecahan termudah lah. Kita akan ambil 9 per 5. Sebab itu adalah pecahan yang termudah ya, yang paling ringkas. Boleh teruskan. Okey, jadi siapa yang dah habis boleh buat B, C dengan D ya. Buat B dulu. Nah, cuba buat B. 1.5 cikgu. Apa dia? Yang B, yang 1.5 B tu kena buat semua soalan. Ya, yeah, kena buat semua soalan. Saya baru buat A. Jadi cuba kamu buat B. B, C, D lah sebenarnya. Kita buat tiga soalan ni. Okay, cuba buat B, C, D tu. Saya bagi masa lah. Okay, B berapa minit kamu nak? Siapa yang dah siap nanti bagi tahu dah siap. Kita boleh sharekan jawapan dengan 10 minit. Saya nak check eh. So siapa siap boleh siap nanti boleh share dekat Telegram. Untuk cikgu saya bagi siap. Masa 10 minit cikgu. 15 minit. 10. 10. Okay, 10 minit. Saya bagi masa 10 minit.
Asia. Siapa yang dah siap tu? Saya. Boleh share kan? Harap betul. Okay, so siapa yang siap tadi tu? Apa tu? Muklis ke siapa? Dengar macam suara apa? Biasa Is ke? Saya Is. Is ya? Yeah. Okay, Is boleh share kan? Dekat mana? Dekat personal saya lah. PM saya. Saya boleh siap yang C. Dah siap C? B, B, sorry. Oh, Muklis siap C ya. Muklis boleh sharekan C. Is share B, Muklis share C. Me. Apa nak kencing? Okay, so Is dah bagi. Okay, sekejap Is saya akan share yang Is punya. Is ni kelas mana? Esan ke? Tapi Esan. Esan kan? Tengok yang B punya. Cikgu, kalau tak buat satu muka surat tu boleh buat garis tengah tak cikgu? Tak buat satu muka surat? Oh, boleh, boleh, boleh. Okay, so ni nampak tak yang Is punya ni saya besarkan eh? Is punya B. Kita tengok betul tak dia buat cara penyelesaian dia. Okey, jadi Is ni dia selesaikan yang kurungan dulu. Inilah, ni kurungan kan? Dia selesaikan kurungan. Dapat negatif 9 per 10. Ini eh, dia selesaikan ni. Dia buat kat sini. Negatif 17 per 10 tambah 8 per 10 dapat negatif 9 per 10. Betul ni? Negatif 9 per 10. Saya dapat 1.16. 1.16. Negatif 17 per 10. Tambah 8 per 10. Betul kan ni buat kan? Okay. Cikgu, soalan ni negatif 17 per 20. Ha? 17 per 20? Bukan per 10? Betul. Per 10 ke per 20? Betul. Per 20 lah is... Alah, Is ni. Per 20 ke per 10? Dia tersilap salin soalan. Tapi kalau tengok solution dia ni nampak betul lah kan? Kalau dia buat per 10 lah. Kemudian dia buat bahagi 1 per 2, tolak 1.3, dia tukar jadi 13 per 10. Ini kurungan eh. Okay. Saudara so, yang ni jangan buat macam ni pangkah-pangkah. Dia macam awak kena tulis yang ini adalah 1 darab 5 2 darab 5 macam tu cara tulis dia. Bukan 2 jadi 10 macam tu. 1 darab 5, 2 darab 5. Okay. So kalau ini tadi kita buat kat belah sini lah. Sebab Is dah tersalah-salah soalan sebenarnya eh. Ni sebenarnya per 20. Okay.
So 8 per 10, sini kita buat darab 2 kan. So kita akan dapat negatif 17 tambah dengan 16. So negatif 17 tambah 16 berapa? Negatif 17. Ada berapa ni? Negatif 1. Negatif 1. So sini dapat negatif 1 per 20, betul? Betul. So sini negatif 1 per 20. So, ni kalau tak dah betul ni si Is buat ni. So negatif 1 per 20. 1 dengan 2 saya macam sama je. Sekejap ubah sikit. Pening. 1 per 20. 1 je eh. Okey, jadi kita bahagikan negatif 1 per 20. Okey, bahagi dekat sini 5 tolak dengan 13. Dapat tak 8? Tak ada negatif kan? Betul tak? Dapat negatif 8. Negatif 8 per 10 kan? Haa. So kat sini eh. So negatif 1 per 20 bahagi negatif 8 per 10 sama dengan negatif 1 per 20 darab dengan negatif 10 per 8 lah, kita terbalikkan eh. So nombor negatif dan nombor negatif dapat nombor positif. Okay, so boleh kecilkan. Boleh kecilkan dapat berapa sini? 21. Kita tinggal 2. Okay, saya buat sikit kat bawah lah sebab saya pun tengah penat. Darab negatif 10 per 8. Saya buat kat bawah eh. So ni boleh kecilkan. Bagi 10. 1 bagi 10 dapat 2 eh. So negatif 9 per 2 darab 8, 16. Dapat tak negatif 9 per 16? Dapat. Sama tak? Dapat 1 per 16. Dapat cikgu. Dapat 1 per 16. Aina dapat negatif 9 per 16 tak? Saya dapat jawapan sama lah cikgu. Sama eh? Jadi jawapannya negatif 9 per 16. Sampai salah tu boleh buat pembetulan. Tersalah-salah soalan. Tak apalah, dimaafkan. Tapi kalau kat peksa ni tak boleh lah kan. Kita belajar. Belajar sekali ya. Okay, so yang lain tu. Okay, bila kamu semak, bila kita bincang, maksudnya kamu dah ada pen merah dan kamu kena write ya. Kamu write apa yang kamu tulis sebab kita PDPR susah kan kita nak semak kan. Kamu sendiri kena ada action lah. So tolong tanda eh. So nanti saya balik, naik sekolah nanti saya nak tengok. Adakah kamu sebenarnya bekerjasama dalam kelas masa PDPR tu. Bekerjasama tu maksudnya tanda lah eh. Kalau tak nanti kamu pun rasa macam betul je semua jawapan kamu. Tak ada yang merah. Jadi kalau salah pun ambil pen merah. Betul kan? Buat pembetulan kat tepi tu pakai pen merah. Kan? Macam Is tadi buat salah. Kalau salah semua soalan masuk dalam buku. Apa? Salah semua soalan yang lepas. Dalam buku. Masukkan dalam buku. Kamu pakai apa sebelum ni? Kertas? Kertas kajam. Kamu ni dia tampal lah. Tampal. Boleh tampal? Tak payahlah saling balik nanti sakit tangan kamu. Siapa yang ada pakai buku tak apalah, teruskan je pakai buku yang sedia ada. Siapa yang pakai kertas tu tampal masuk dalam buku kamu. Siapa yang tulis depan belakang boleh tampal. Macam mana cara nak tulis kalau depan belakang dia dah tulis kat tepi-tepi tu takkan tak ada kosong kan? Garisan tu atas ke? Ikut kreativiti kamu lah. Okay, so B dah siap. Okay, so sekarang kita akan tengok C. Yang lain saya harap ada buat C lah. Okay, C tadi siapa tadi kata dah siap tadi eh? Muklis tadi. Muklis nak share ke? Okay.
Ya. Dah hantar cikgu. Dah hantar eh. Okay. So sekarang kita tengok yang C pula. Yang lain pun saya kamu tengah buat lah kan. Wow. Banyaknya nombor dia. C yang mana yang 1.125 ni eh? Sikit C ni. Oh 1.125 tambah 1.23. Oh. Nampak macam complicated dia punya. Ayah ni C eh. Siapa dapat jawapan sama dengan si Muklis ni? Ay, besar-besar nombornya. Saya tak buat lagi. Tak buat lagi lah. Tak buat lagi, buat dululah. Tak siap lagi, tak siap lagi. Ah, tak siap lagi. So, kamu boleh teruskan dulu. Buat dulu si tu. Harap betul. Cikgu soalan dia apa cikgu? Sekejap saya alihkan. Oh dia dah 1000 patutlah. Okay ni soalan dia. Salinlah soalan 1.125 tambah 1.23 tolak. Okay, kalau saya akan selesaikan yang darab dulu kan. Yang ni dulu. Saya buat sekaligus. Kali kan dulu kan? Sebab kalau ikut buat masa kita buat kali dulu. Buat yang ini dulu eh. Yang ni buat yang ni dulu. Ni step satu kamu, kamu tukar dulu yang ini. Pecahan tak wajar. Harap tambah 12 campur 5, 5. 12 campur 5, 17. 17 per 16. Jadi dapat ni negatif 17 per 16 kan? Cikgu, B tu dapat berapa? B? Ha. B tu jawapan dia? Apa tadi? Negatif 9 per 16. 16 kan? Ha, negatif 9 per 16. Negatif 9 dapat lain. Cikgu bukan 1/16 ke sebab tak ada mana saya yang dapat 9/16 dalam buku jawapan pun 1/16. Ya. Cikgu tersilap tu. Mana? Satu darab satu tu jawapannya 1. Cikgu terbuat 9. Itu bukan 9/20 eh tu. Oh. Tak, yang tu 1. Confused dengan satu jawapan si apa ismi lah. Jawapan ismilan eh. Alhamdulillah satu. Betul. Tengok abang tengok kerja. So ubahlah situ. Ini satu punya. Satu ke 9. Eh cikgu, cikgu terletak negatif.
Negatif darab negatif, positif kan? So jawapannya 1 per 16 je kan? Tak ada negatif, betul tak? Betul. Sebab itulah kita kena buat sekali eh. Soalan macam ni. Saya nak betulkan tapi itulah one note ni dia lambau. Cikgu, pembetulan tu saya buat pakai pen merah tau. Cikgu, kalau tanda tak pakai pen merah tak apa? Saya padam guna liquid cikgu. Kenapa tak pakai pen merah? Tak ada. Pastikan kalau kamu tanda tu pen kamu selain yang kamu tengah tulis. Faham tak? Faham. Sebab? Kalau saya padam guna liquid boleh cikgu? Apa dia? Padam jawapan saya tadi guna liquid boleh tak? Dengan liquid. Banyak sangat ke? Kalau tak slash kan je lah. Okay. So kita tengok yang di tadi dah, tadi dah salin soalan ke? Dah salin dah soalan tadi? Putih pula tiba-tiba tak keluar apa. Tengok. Hilang. Atau gimana lah tadi. Saya tutup je lawan ni. Dia tengah jam. Saya dapat jawapan. Yang lain. Sambil-sambil tu boleh tengok lah eh. Cikgu, buka yang mungkin punya cikgu saya confuse lah sebab beribu ni jawapan. Buka yang mana? Siapa boleh tolong cekkan jawapan sebenar dia berapa? Tadi saya dengar macam Iqbal Rafiq tadi ya, dia bagi jawapan kan? Apa? Ya. Bila saya nak tahu jawapan untuk soalan C. Okey, sekejap. Cuba tengok kan berapa? Dia kena kira satu-satu untuk potong. C yang jawapan dia. Jawapan untuk C
pertama kan. Tiga empat ratus sembilan per enam empat lapan. Wow. Tiga empat ratus sembilan per enam empat lapan. Besar ni nombor dia meletup tak lain ni. Pastikan kamu dapatkan nombor tu. Dekat mesej tu apa ya Iqbal? Mesej kat Google Meet takut lupa pula. Okey, jap. Saya tengah scroll WhatsApp saya ni. Kamu belum nampak lagi saya punya screen. Saya tengah tengok. Wah, nuklis dapat betul lah. Cewa. Senyum, nuklis. Betul, yeay, betul. Okay, nuklis dapat 3,409 per 648. Jadi dia betul lah kan? Tahniah, betul lah kamu buat ni. Dah nampak dah screen saya ni? Nampak kot? So, sini selesaikan, ni buat darab ni. Kita macam wajah. Okay, ni betul. Satu ni bagus. Badah darab. Puan 1,5. Puan 1,000. Bagus. Ku badah batuk. So kena tukar lah. Ha. Ni nak samakan pembawah dapat 3,000 eh. Main gibu-gibu. Ha. Lepas tu cross kita ringkaskan dapat 3,35 per 120. Jadi kamu kena fikirlah macam mana nak samakan pembawah dia. Okay. Ni boleh cek lagi eh. 3,35 per 120 boleh dikecek. So betul lah ni si Muklis ni buat sebab jangka belakang pun betul eh. Muklis. Muklis kelas mana? Satu bakti. Satu bakti. Bagus. Apa? Okay. So kamu boleh buat D lah. D tu dah tahu dah soalan? Okay, soalan B, kamu boleh buat. Saya rasa macam konsep dia insyaAllah kamu dah boleh dapat lah. Okay, Iqbal tolong bagi tahu saya berapa jawapan D tu. Jawapan D ya, okay sekejap. Cikgu nak tengok jangan kira yang jawapan C D negatif 35.24. Negatif 35.24. 5 per 24. 5 per 24. 5 per 24. Jawapan D ni. Kamu salin soalan dengan jawapan. Sekejap lagi saya akan sharekan Muklis pun jawapan kat Telegram eh. Cikgu sambil tu tolong buka jalan penyelesaian C cikgu. Saya boleh boleh. Sekejap saya screenshot yang B ni. Saya ambil yang set. Saya ada lambat sikit, biasalah internet. Benda-benda kena sync ni. Ini adalah C eh. Wait. Tengok tu dia lari-lari itulah. Kena banyak bersabar. Anak time bulan puasa ni. Ini. Isu tu exam.
Ni lah kot eh. Bukan. Satu D. Satu poin lima. Di sini. Bismillah. Ni muklis. Satu C. Okay, ni satu C punya. Okay, so saya pun share yang Muklis punya jawapan itulah. Satu C eh. Dekat Telegram, kamu boleh rujuk. Dekat Telegram tu. Okay. So tu settle lah. So, nombor nisbah yang kamu belajar ni, kita lebih banyak kepada penyelesaian masalah lah. Ni macam ni, penyelesaian masalah. Bila kamu boleh menyelesaikan masalah, maksudnya kamu menguasai keseluruhan apa pembelajaran tu bab satu ni eh. Okay, so kat sini mungkin saya boleh tambah lah untuk homework kamu. Cuba kamu buat latih diri 1.5C sebagai tugasan lah. Kena salin okay, soalan ke ataupun buat ayat matematik je? Kamu nak macam mana? Ayat matematik. Buat matematik je. Panjang sangat tu. Panjang sangat nak salin tu. Dia sampai macam sekarang je. Cikgu, saya dah siap yang D. Ni tugasan kamu eh. Campur tadi tu ada 3 soalan lah. So hari apa? Hari Jumaat boleh kot. Iqbal sekali lagi. Boleh tak saya yes, Iqbal kan? Selalu boleh tengok kain jawapan. Senang sikit okay, kalau ada jawapan. Ya? Cikgu siapkan di dulu baru habiskan itu boleh. Jawapan 1.5C adalah nombor 1 RM 10.05 juta. Nombor 2 pula 0.925 meter. Meter kan? Ah betul lah meter. Okey Iqbal, kamu type dekat Google Meet apa jawapan dia? Nanti kan saya bagi jawapan tu. Okey. Okey. Jadinya tugasan ni kalau DLP buatlah tugasan DLP lah. So nanti hari Jumaat ni saya tahu ada yang nak balik kampung tu hari Jumaat. Kampung kan? Tulis Kak Cikgu dah hantar kat chat. Okay. So nanti tengoklah kalau ramai sangat yang dah balik. Mungkin hari Jumaat tu kira macam kursus je lah. Eh? Okay lah, saya tutup kelas dulu. Cikgu nak buat apa hari Jumaat, cikgu? Cikgu kan dah habis lah. Cuma mungkin akan buat quiz kot, quiz. Okay. Okay. Cikgu, saya akan hantar jawapan dia boleh? Oh, ni kerja sekolah terakhir, cikgu. Nah, tak ada kelas ni? Ada. Saya sepi dulu. Okeylah, kita tutup dulu lah kelas. Iqbal Wafiq hantar jawapan dekat grup eh. Jawapan yang 1.5C tu kan. Okey dah. Okey so kita jumpalah nanti hari Jumaat lah. Soalan B macam mana? Dah bagi jawapan dah. Kamu buat sebagai tugasan eh kerja rumah eh. Okey. Okey, dapat jawapan. Cikgu. Cikgu nak tanya. Cikgu.
Yang latih diri 1.5C tu tulis jawapan juga. Oh, kalau tak nak tulis ayat panjang-panjang boleh tak cikgu? Boleh, buat ayat matematik kan cikgu? Buat ayat matematik je. Okay. Okay, bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu.